Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Murid-murid yang saya sayangi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah bertemu lagi kita pada pagi ini, pada hari ini dalam keadaan yang alhamdulillah masih dalam keadaan sehat walafiat. Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita nikmat yang sepatutnya kita syukuri lagi dan lagi, dan tidak lupa untuk syukuri hari-hari. Oke. Adik-adik yang saya sayangi sekalian, murid-murid Ustaz, hari ini kita akan sentuh tentang adab dan akhlak. Oke, apa adab dan akhlak nih? Masih lagi yang tidak tahu ke apa ini adab dan akhlak. Oke, adab dan akhlak ini adalah perbuatan ataupun juga tabiat yang dilakukan ataupun daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi kita, yang sepatutnya kita contohi, yang sepatutnya kita ikuti, yang sepatutnya kita teladani. Itulah adab dan akhlak. Apa-apa yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam buat sehari-harian, apa yang Rasulullah buat, itulah yang kita coba untuk ikuti. Oke, kita sentuh pada hari ini adalah adab dan akhlak Islamiyah. Oke. Adapun adab ini adalah subjek yang banyak merangkumi kehidupan harian kita. Contohnya kita makan, kita masuk tandas, kita bekerja, kita berjual beli, kita membeli, semuanya itu ada adab-adab yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kepada kita dan sepatutnya kita contohi. Oke, antara adab-adabnya itu adalah antara adab-adab yang kita akan sentuh pada hari ini adalah adab ketika bekerja. Adab ketika bekerja, kemudian adab ketika berjual beli, kemudian seterusnya adab ketika bermain. Main pun ada adabnya, bukan sembarang-sembarangan. Kemudian adab dengan pemimpin dan seterusnya adab bermusyawarah ataupun muzakarah. Semuanya ada adab, ada adab-adabnya. Oke, yang kita sentuh pada hari ini adalah tentang adab bekerja sahaja. Oke, jangan kita pening-pening. Satu-satu. Oke, kita tengok apa maksud dia, apa pengertian adab bekerja ini. Adab bekerja ini adalah perbuatan yang dilakukan mengikut cara-cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi satu ibadah, dan mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini saja kita kena ingat. Nanti ada orang tanya kita, orang tanya si Zukhruf, apa itu pekerjaan? Apa itu bekerja? Boleh kau bagi tahu aku? Hendakan kita mau jawab, bekerja itu cikgu, itu pekerjaan. Bukan maksud bekerja. Orang mau tahu apa itu arti bekerja. Oke, bila sudah begitu kita kena jawab yang macam begini. Oke, perbuatan yang dilakukan mengikut cara-cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi satu ibadah dan mendapat keridaan Allah. Panjangnya Ustaz. Macam mana itu? Tidak perlu kamu hafal, yang penting kamu faham. Sebab kalau kamu hafal sejak kamu tidak faham, susah. Lupa kamu tuh balik-balik. Tapi bila kamu faham, bila kamu hayati, bila kamu amalkan, maka benda ini akan melekat di hati kamu dan tidak akan kamu lupakan. Oke, senang saja. Jawaban ringkasnya kalau ada orang tanya kita, apa itu bekerja? Apa itu? Berikan maksud bekerja. Oke, bekerja ini adalah perkara yang dilakukan, perbuatan yang dilakukan, perkara ataupun perbuatan yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, cukup. Ataupun perbuatan yang dilakukan mengikut cara-cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oke, cukup. Itu saja. Pun betul sudah. Bekerja ini rupanya perbuatan yang ditunjukkan oleh Rasulullah mengikut cara-cara Rasulullah, ataupun perbuatan yang dilakukan mengikut cara-cara Rasulullah. Ini rupanya pekerjaan. Oke, faham? Oke. Oke, yang penting kamu balik-balik baca, balik-balik dengar. Oke, jangan pening-pening. Insyaallah boleh faham. Senang sih ini adabnya. Oke. Seterusnya, apa adab-adab bekerja? Nampakkah? Adab-adab bekerja yang pertama adalah kita kena niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Niat kita mencari rezeki kerana Allah. Kemudian yang kedua apa?
memulakan pekerjaan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Apa-apa pekerjaan yang kita buat, kita kena ucap Bismillahirrahmanirrahim. Okey? Apa pekerjaan-pekerjaan yang kita tahu? Nanti kita akan tengok contoh-contoh pekerjaan. Okey? Kemudian seterusnya menutup aurat dan berpakaian kemas. Bekerja ni mesti menutup aurat. Kalau perempuan auratnya seluruh anggota badan kecuali muka dan tapak tangan. Kalau lelaki auratnya dari mana? Dari pusat hingga lutut, antara pusat juga dengan lutut. Dari pusat hingga ke lutut. Tapi janganlah sampai tidak berbaju pula kalau bekerja. Kan? Kita bekerja, contohnya kalau kita kerja jadi guru kah, kamu bila sudah besar kerja jadi guru, tidak kan kamu tidak pakai baju. Karena macam mana tuh kalau tidak pakai baju? Kan? Kemudian ada yang seterusnya ceria dan mesra. Kita mesti bekerja dengan ceria dan mesra, senyum-senyum, jangan marah-marah. Ceria mesra. Zukhruf, tolong dulu ambil air di sungai, ambil itu gilin, tapi marah-marah. Aku mau, aku sih balik-balik disuruh kan. Tapi kita kena ceria dan mesra. Okey mak, okey sudah aku angkat air mak. Mana lagi yang aku mau buat? Bersemangat, senyum. Okey, kemudian menepati masa. Ini menepati masa ni benda yang kita tengok dua perkataan siap menepati masa. Tapi sebenarnya dia susah. Kadang-kadang ustaz pun lewat. Kadang-kadang ustaz pun gagal untuk menepati masa. Jadi tapi kita kena perbaiki kita punya kesilapan lagi dan lagi. Kita ulang-ulangi. Kemudian seterusnya bersifat amanah, tekun, redha dan ikhlas. Bersifat amanah maksudnya ni kita kena bersifat jujur. Amanah tu jujur. Bila kita buat kerja kita kena amanah. Kita kena amanah. Jangan kita mau seleweng-seleweng ataupun tipu-tipu. Okey, contohnya si apa tadi itu? Si Hanifah. Hanifah tolong dulu antar tu perahu pergi seberang. Nanti ada orang mau menyeberang. Contoh. Tapi si Hanifah bukan dia hantar tu perahu, dia pergi jual pula itu perahu. Alas-alas itu perahu hilang. Mana sudah perahu kau? Bilang beliau kan. Maksudnya tidak amanah. Jadi kita ni bila bekerja kita mesti bersifat amanah, tekun, kita rajin, redha dan ikhlas. Ikhlas ni maksudnya kita tidak meminta apa-apa balasan. Niat kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak perlu mau minta apa-apa balasan. Sebab apa? Sebab bila kita ikhlas, secara otomatik balasan yang baik-baik itu pasti akan datang. Kamu yakin insya-Allah. Kemudian melaksanakan ibadah wajib, contohnya solat. Bila bekerja, jangan tinggalkan solat. Jangan tinggalkan solat fardu 5 waktu sehari semalam. Kemudian seterusnya yang terakhir doa dan tawakal. Kita berdoa dan tawakal. Kita keluar dari rumah, aku niat kerja ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Itu baca doa Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, keluar rumah, langkah kanan. Kan? Okey, insya-Allah. Seterusnya apa lagi? Okey, seterusnya. Okey, jenis-jenis pekerjaan. Jenis-jenis pekerjaan ini ada 2. Pekerjaan halal dan juga pekerjaan yang haram. Apa itu pekerjaan yang halal? Contoh pekerjaan yang halal tadi adalah guru, seperti cikgu, nelayan, kerani, pendakwah. Dan apa juga kerja-kerja yang baik itu adalah kerja-kerja yang halal. Kita jadi tukang sapu, itu pekerjaan yang halal, pekerjaan yang mulia. Kasih bersih masjid, itu pun pekerjaan yang mulia, pekerjaan yang halal. Tapi yang disertakan di sini cuma ada 4 sahaja supaya kita senang faham. Kemudian apa pekerjaan yang haram? Pekerjaan yang haram ni maksudnya pekerjaan yang sepatutnya kita tidak kerja, kita buat, dan pekerjaan yang kita perlu elakkan. Apa dia? Contohnya pembunuh upahan. Nauzubillah min zalik. Kita semua di sini tidaklah mau jadi pekerjaan, jadikan pembunuh upahan itu sebagai satu pekerjaan. Kemudian yang kedua, mencuri. Ini pun bukan pekerjaan yang baik. Khususnya penyeludup. Penyeludup ini maksudnya membawa masuk sesuatu tanpa izin, tanpa keizinan. Itu maksudnya menyeludup. Kemudian seterusnya terakhir pengedar dadah. Ini juga pekerjaan yang sepatutnya kita mau elakkan. Kita tidak mau jadi pengedar dadah. Kita mau jadi
pekerjaan yang halal. Contohnya pilihlah guru kah, nelayan kah, kerani kah, pendakwa kah. Hanifah contohnya dia mau jadi guru. Okey, si Zukhruf pula dia mau jadi nelayan yang berjaya. Kemudian siapa pula? Si Ashraf pula dia mau jadi kerani. Kemudian yang lain-lain itu mau jadi bomba lah, mau jadi doktor lah. Asal pekerjaan itu halal, maka kita boleh kerja. Pekerjaan haram yang lain kita tidak mau buat. Sebab apa? Sebab kita duduk di muka bumi ini atas perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kita buat pun kita kena buat apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh saja. Yang haram itu kita kena jauhi. Okey? Dan ada juga tajuk-tajuk yang lain. Okey, contohnya hikmah adab bekerja ni, tetapi kita akan sentuh pada hari yang lain. Kita akan bagi penerangan pada hari yang lain untuk adab ataupun hikmah mengamalkan adab bekerja. Apa kebaikan yang kita akan dapat kalau kita mengamalkan adab bekerja itu, nanti kita akan sambung pada hari yang lain. Yang penting kita kena tahu dulu. Okey, kita ingat balik apa itu adab. Kita kena ingat apa itu adab bekerja. Kita kena ingat apa itu adab dan akhlak. Nanti kamu ditanya, kau ni belajar adab, apa ini adab ni? Apa ini akhlak? Senang saja jawabannya. Perbuatan ataupun sifat yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sepatutnya kita contohi. Okey, hari ini kita belajar tentang adab bekerja. Okey, adab bekerja ini senang saja. Apa itu pengertian bekerja? Kan bekerja ini adalah perbuatan yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di perbuatan ataupun perkara yang dilakukan, yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu maksud pekerjaan. Okey, apa adab bekerja? Kita boleh fikir sendiri. Apa adab bekerja? Okey, pertama sekali kita kena niat kerana Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kedua, kita mesti sebelum buat kerja kita kena baca bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu yang ketiga kita kena menutup aurat. Lepas tu yang keempat kita kena menepati masa. Kemudian kita amanah, ikhlas. Kemudian yang seterusnya amanah dan ikhlas, dan seterusnya yang tadi sebagai nota tu. Okey. Jadi kamu boleh ulang kaji, kamu boleh tengok balik-balik. Yang penting kamu kena ingat apa yang kamu belajar sekarang ini, kita dalami, kita fahami mengenai agama Islam. Jadi kita belajar bukan semata-mata untuk lulus UPKK, tapi kita belajar ikhlas, kita fahami, kita hayati, supaya apa yang kita belajar ini kita boleh amalkan untuk bekalan kita nanti. Sebab dunia ni hanya sementara, di akhirat sanalah yang akan kekal abadi selama-lamanya. Jadi kita kena belajar bukan untuk semata-mata untuk lulus UPKK, tapi kita belajar untuk ilmu kita supaya kita boleh amalkan, insya-Allah. Kejadian itu saja untuk pada hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu a'lam bishawab.